pernah cerita oh. Satu kali, satu. Sekarang ni jangan bayangkan kau ada cermin tau. Kau bayangkan benda ni betul-betul kau innalillah kita macam sama. Let's dance. Let's dance. Okay. Hai, Elah TV channel YouTube Telajak Laris. Penuh dengan kisah-kisah seperti family, kemewahan, lifestyle, masakan, tips kecantikan. Elah kehidupan saya, TV Telajak Laris. Ida dah larat, tak payah syukri kita je lah. Saya memang tak larat. Tak larat nak layan kerenah dia. Alamak ni, ini kan YouTube saya. TV Telajak Laris. Okey, okay, kita dah kembali pula lain daripada pasti. Ni kita dah dekat Komta. Ya, jom let's go sis. Let's go Datuk Pu. Come here. Ada apa? Ada kat Komta ni, ada dah sikit orang tunjuk kita. Oi kawan-kawan, kita akan ke next destination. Actually, I'm from Dublin. Ah. So, this is my first time visit to Pulau Pinang. Salah satu tempat menarik di Pulau Pinang. Kita nak pergi the top. This is the top of the world. We are now right at the top of the world. Kita nak pergi top. Yes, top of Komta. Why you say you say? What? No. Suka salah seimbang. Komta mean it become the word from the Baba Nyonya. No. No. Complex Tun Abdul Razak. Yes, exactly. Oh my god. They are always give the wrong information. They are need to learn more. Are you Malaysia? No, I'm Pinoy. From Philippines. Oh, you Pinoy boy. Yeah. Okay, but it doesn't look like Philippines. Yeah, because I mix from Philippines and Arab. Oh, really? Yeah. My father was an Arab, but my mom was a Philippine girl. Oh my god. What kind of this product? Okay, sekarang ni kita akan pergi ke Over the Top di mana kita akan menyaksikan betapa tingginya pusat bandar Pulau Pinang kan, Encik Hafiz kan? Ya, betul. Ya ke? The Top ni adalah aktiviti terbaru dekat Pinang, Komta. So, actually siapa-siapa yang naik kat sini, you all akan experience dapat tengok the whole view of Pulau Pinang. Pulau Pinang. Jom kita tengok. So, kepada anda, tadi kita dah tengok tempat makanan, kita jalan-jalan, dan beca. Dan sekarang ni kita nak naik ke sini pula. Makanan begitu sedap. Ya, begitu sedap. Siapa ada boncet? Ini adalah 3D pun ada. Oh, cantiknya. Tengok. Memang cantik. Wow! Naik eskalator lah, Datuk. Ni pula kena boncet. Akak, apa yang special sini, Kak? Cuba Kak cerita sikit, Kak. Cerita kat sini, ada apa kat sini? Sini untuk view. Kita naik ke tingkat 65. Okay. Dari 65 kita tengok view. Lepas tu naik 68. Yes. Boleh ada rainbow walk. Yes. See through the glass. Kita nak pergi. Dan suara pun sikit penat. Dan saya bagi dengan tim-tim YouTube saya. Inilah layanan yang begitu mesra. Terima kasih kepada the top highest iconic entertainment in Tawin, Penang. Wow. Siapa nama Tan Sri ni? Tan Sri Richard Koh. Okay, thank you Tan Sri Richard Koh with your good service and good handsome staff. Uh-huh. Okay, hi everyone. So welcome Dato and the team to the Top Penang. Alright, so now we'll be going up to Skywalk, which is the highest iconic entertainment tower Skywalk. Only at the Top Penang lah. Okay, so we'll be going up now. Alright, so let's adventure together. Come. Yeah, first time tahun ni kita takut wak. Oh, bestnya. Nak tanya lah berapa ketinggian dia? Okay, 252 meter bersilang. Wow. Siapa berjiwa teruna, dia
hampir 100 tingkat, 190 tingkat. Tak lift dia macam disco. Jom kita disco. Pesta muda mudi, tamasha dan menabri. Kau tahu macam tak pernah kan? Kau pakai beta aku kau ni. Cuba pernah duduk diam sikit kau yang cukup. Tidak! Tua dah berjama dah beruban. Kau? Tua dah tak datang dah tutup. Tutup sikit dosa. Amboi kau kalau mulut sedar cakap orang. Kau ni tak puas hati dengan dia tau. Eh, tolong lah. Brengsek. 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 Apa itu? Okey, kita dah sampai dah. Jom. Pada ada keluasannya kita dah sampai. Rasa macam badan bom sakit telinga. Sama-sama. Sampai kat sini. Sebab dia terlalu tinggi, Datuk. Sebab dia terlalu tinggi. Jom saya sharekan kepada anda tentang apa yang berlaku. Kau masuk kat sini. Ini macam dekat drama tu je. This is a short theatre lah, where we will show a short theatre how is the making of the top. Sebab dari dulu it's only 65 story. Lepas tu diambil oleh Tan Sri, kita tambah lagi 3 tingkat untuk menjadikan dia lebih tinggi. Wow. No need to be scared, this is a short movie, right? Okay, let's go. So memang impress dia lepas nampak. Dia memang buat kita impress tau. Haa, dapat kita. Kalau Syahdi mula-mula tak terasa kan. Macam kita tengok Mas macam magic. So macam mana Mas ni? Cuba sharekan sikit. Mas tu cantik sangat. Dia punya view dia tu. Pelik. Mula macam boring. Bila buka tu. Macam rasa wah magic lah. Okay, the view sangat spectacular. 360 degree sekeliling Pulau Pinang. Yeah. Once upon a time, I can make a very surprising. Yes. And the view is very... Not once upon a time. This is your first time, right? What is upon a time? No. Okay, sorry. And it's 280 meters from the above from the sea. Yeah, you can see all things. Look, that's what we think. Wow. Oh, itu kita punya Tom Cruise kita. Jane Crew Tom Cruise. Sebab kawan-kawan saya, inilah Penang. Seronok sangat perkongsian kali ini. Perkongsian ini memberi saya inspirasi kepada anda. Mungkin yang tak pernah datang ke Penang boleh datang kat sini. Apa tu? Kita tunggu dia datang. Ya. Jadi inilah keadaannya memang cantik. Tapi telinga sakit lah. Ini cara kalau apa kalau korang macam pening. Ataupun korang kentut. Tentang kentut kan? Nanti dia keluarkan. Dekat sini, what we have is our gravity. The first world rope course challenge, which is walk out of the building lah. Oh, boleh. Yes. Okay, so this one have to walk out of the building. Kita ada 6 challenge lah. Okay, and then second yang kita ada. Oh my yes. God. Oh my God. Datuk, kena cuba. Ini kalau jatuh. Ni dia ada pakai tali, Datuk. Wih, tak berani. Okay, Datuk, nak try this one. Datuk, kena cuba, Datuk. Wih, kau nak? Ini jalan tau. Kau tak jatuh ni? Tak jatuh, ada dia. It's very safe for you and if you come here, you have to try. It's very safe. Tak nak takut. Sekarang kita buat challenge dengan Datuk. Nanti saja. Datuk dan saja. Ailah kau jatuh kau tinggi pun boleh. Kau kuat cing kan? Aku akan tapi aku cabang kau tapi kau jangan selamat. Eh memang taklah kau bagi aku. Ya aku tak tahu. Aku cabang kau. Lepas tu bila kau tengah jalan aku tolak je botol kau macam ni tau. Ah! Terjatuh kau. Don't touch me. Don't touch. Begitulah kehidupan. Okey, serjanya memang konten mahal kalau aku terjatuh mati. Dah, kita punya equipment all based on European standard. Aku nak macam ni kau buat. Orang kata Datuk ada 9 nyawa. Ah, stop. Aku nak ini kau buat. Ini. Saya nak pergi.
tak sempat. Dah buat berapa orang ni? Suggest. Okey, Datuk dengan saja dengan ada customer lagi dua, boleh tambah lagi dua orang. So full boleh. Slot lah. Boleh full slot lah. Boleh boleh boleh. So 4 orang nak mengisi form tu. Kasar tengok kasar. Tengok kasar tengok kasar. Berani juga. Syamil. Tapi Datuk kena tengok bawah. Tengok Datuk. Jangan depan. Cuba tengok bawah. Datuk balik Datuk. Aduh lah Datuk. Kita tengok lagi. Tengok bawah. Kena tengok bawah. Cuba tengok sekali. Cuba tengok bawah. Kau bayangkan benda terpecah. Rani, jangan bayangkan kau ada cermin tau. Kau bayangkan benda ni betul-betul kau. Innalillah kita mati sama-sama. Asyhadu an la ilaha illallah. Cuba bayangkan kita nak terjun ke sini. Set your punya mic. Tak nak, jangan kena tanya. Okay, apa sikit? Sekali lah. Set your punya mic. Ini bangunan paling tinggi, kau kena langkah. Bayangkan tak ada cermin. Set your punya mic. Set your punya mic. Dan bakal jalan. Dan bakal jalan. Nampaknya I lebih orang kata lebih tough. Berapa ketebalan cermin ni? Berapa ketebalan cermin ni? Okey, kita tengok siapa yang gayat. Antara saya atau Basti. Yo. Alah, ini tipe. Tak. Oh. Tak sini sini. Tak. Kena nama. Kau naik dengan Datuk. Naik apa? Naik. Datuk nak tukar lawan. Eh. Terima kasih kawan-kawan kerana menonton channel TV Tanjak Laris. Makin lama lagi ramai orang subscribe. Kenapa? Sebab seronok sangat channel ni. Tapi saya merayu. Saya merayu sangat dekat korang. Tolong tekan button subscribe kat bawah ni. Sebab apa? Sebab dia percuma. Tak kena bayar. Janji. Sumpah tak kena bayar. Percuma. Sebab satu button anda beri semangat kepada saya untuk buat lagi banyak video. Jadi nak hargai korang. Kepada anda yang menonton dan juga subscribe ni, saya nak bagi hadiah berupa iPhone ataupun bag Gucci. Saya punya bag yang saya pakai, nak bagi secara percuma. Saya akan bagi sebulan satu kali. Tapi dengan cara kena tekan button subscribe dan komen setiap video saya. Abang Telajak Laris Power. Video Abang Telajak Laris Best. So, salah seorang pemenang saya akan umumkan pada setiap bulan. Terima kasih kepada kawan-kawan kerana support TV Telajak Laris. Saya sayang korang. I love you. Bye-bye.